Antara itu, semalam juga berlangsung majlis takaruf antara pihak tabung haji bersama Muassasah Asia Tenggara. Pertemuan ini merupakan simbolik rasmi bermulanya operasi musim haji 2019. Ia dihadiri Ketua Rombongan Haji Malaysia, Datuk Seri Said Saleh Said Abdul Rahman dan Ketua Muassasah Asia Tenggara, Muhammad Amin Hassan Andakiri yang hadir bersama kepimpinan tertinggi Tawakaf Asia Tenggara. Dalam ucapannya, Datuk Seri Said Saleh menzahirkan penghargaan atas kejayaan dan kelancaran operasi haji tahun terdahulu dan berharap kerjasama erat antara kedua-dua pihak akan memberi lebih keselesaan kepada Duyufur Rahman bagi musim haji tahun ini.